Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah. Berpagi-pagilah setiap sulama. Sulama dengan mana ni apa ni? Sendi. Ya, yeah. Kita ni ada 360 sendi. 360 mafsal. Badan kita ni ada 360 sendi. Kalau tak cari kira lah, kira. Yeah. Maka Nabi kata, setiap hari kita bangkit, setiap 360 sendi ni, dia ada hak dia yang perlu kita tunaikan. Kita perlu bayar sedekah untuk 360 sendi ni. Macam mana kita nak bayar sedekah setiap sendi 360 sendi ni? Contohlah kalau kita bahasakan dengan mudah, kalau dengan duit, setiap hari kalau kita singgit kena bayar RM360 pagi-pagi. Lari bajet boh, kan? Lari bajet lah kalau kita kedekut, kalau orang pemurah no problem. Kalau 10 sen mutahan kira lagi. Kalau singgit, kalau RM10 tak demam. Maka setiap sendi ni ada sedekahnya. Tiap-tiap pagi kau kena bayar. Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah. Berpagi-pagilah setiap sendi salah seorang daripada kamu ada sedekahnya. Maka Nabi kata, fakullu tasbihatin sadaqah. Setiap kali kita menyebutkan lafaz tasbih, subhanallah. Sekarang saya sebut subhanallah, dapat pahala sedekah. Tuan-tuan sebut subhanallah, dapat pahala sedekah. Wa kullu tahmidatin sadaqah. Dan setiap kali kamu menyebut tahmid, alhamdulillah, dapat pahala sedekah. Wa kullu tahlilatin sadaqah. Dan setiap kali kamu menyebut perkataan tahlil, la ilaha illallah, diberikan pahala sedekah. Wa kullu takbiratin sadaqah. Setiap kali kamu melafazkan takbir Allahu Akbar, diberikan pahala sedekah. Wa amrun bil ma'rufi sadaqah. Menyuruh orang berbuat baik, diberikan pahala sedekah. Wa nahyun 'anil munkari sadaqah. Mencegah kemungkaran juga sedekah. Jadi Nabi kata apa? Kalau tak sempat nak buat benda tu semua, padahal boleh sangat. Dan lagi-lagi kita yang duduk kat bandar ni, ya pagi-pagi kerja mengadap jam, memang boleh sangatlah nak tasbih berzikir dalam kereta tu. Alasan aja. Gantung tasbih dalam kereta tu tujuannya untuk apa? Untuk kita ingat Allah lah, tu tujuannya. Tujuan gantung tasbih dalam kereta, bila kita tengok tasbih, kita terus niat nak berzikir. Bukan buat aksesori. Bukan nak gabar, wah rok tuan kereta ni, podah lah kan. Macam buat benda, buat apa benda gitu. Tak ada faedah. Jadi tujuan letak tasbih tu, untuk ingatkan diri kita. Tasbih, berzikir, berselawat, istighfar, tahlil, gitu. Kalau boleh lah, cubalah kita amalkannya. Saya ni bukan bagus tuan-tuannya, baru nak jadi orang baik ni. Tiap-tiap pagi pergi kerja tu, mengadap jam hari-hari tu, ha? Sambil-sambil mengadap jam tu, astaghfirullahalazim 100 kali. La ilaha illallah 100 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim 100 kali. Okey lah. Maintain tiap-tiap hari macam tu, 300 kali. Lepas tu, kalau jalan tu lagi jauh perjalanan, teruskan selawat ke subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Teruskan macam tu. Okey. Maka Nabi kata, semua ni, tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, tahlil Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir Allahu Akbar, tahlil la ilaha illallah, menyuruh orang berbuat baik, menegah orang buat kemungkaran. Benda ni Nabi kata, wa yujizu zalika, dicukupkan dengan segala-gala zikir tadi, apa dia? Raka'atani, dengan hanya dua rakaat. Yarka'ahuma minal duha, yang kamu lakukan daripada sembahyang sunat duha. Senang cerita, senang bahasanya.
bila kita tiap-tiap hari sembahyang sunat duha, maknanya kita telah bersedekah dengan 360 sendi kita. Kita telah tunaikan hak mereka. Kalau ibarat saya kata tadi kan, kalau kena bayar RM1 setiap hari, mana seakan-akan dah bayar RM360 setiap pagi. Gitulah nak kabarnya. Maka paling kurang duha tuan-tuan 2 rakaat. Elok 4 rakaat. Afdal 6 rakaat. Lebih bagus 8 rakaat. Ya, Nabi pernah buat 8 rakaat.